Okey, tak apalah transaksi kita lepas hari. Baik, tengok pada penjemaan putaran. Okey, dengar baik-baik pelajar eh. Saya dah beritahu pelajar eh. Kalau saya ada penjemaan kita ialah putaran. Putaran ialah P, purata. Baik, kalau tengah-tengah tiga, berapa jumlah keseluruhan? Tengah-tengah tiga. Lima. Tengah-tengah tiga keseluruhan. Kalau kosong sampai empat, berapa tengah-tengah dia? Dua. Dua. Jadi keseluruhan dia dua, darab dua, empat. So kalau tiga, keseluruhan dia berapa? Enam. Enam. Maka dia akan jadi enam. Ubah tiga ni, dia akan jadi enam. Sebab purata, kita jadikan dia enam. Okey, sekarang pantulan pada tempat siapa pelajar? X atau Y? Pantulan pada tempat siapa? X. Maka yang memantul X. Y tak ada kena-mengena. Jadi Y tak ada kena-mengena. Sebab yang memantul ialah X. Jadi Y tak ada kena-mengena. Jadi X saja yang saya tengok. Ini berapa? 6. Ini berapa? 1. 6 tolak 1? 5. Maka jawapan kita ialah 5. Simple je. Awak yang darab ini, tolakkan saja. Dapat jawapan. Tak payah buat gambar darab. Terus dapat 5. Ni yang seronok ni sebenarnya. Tanpa melihat gambar darab, tak payah awak lakar pada sini pelajar. Awak pergi tu cantik je, sikit je. Buat lakar sikit-sikit je, lebih kurang je. Awak dapat jawapan. Saya ulang sekali lagi pelajar. Baik. Kalau saya bagi pelajar. A ialah pantulan X sama dengan negatif 1. Okey. Cari image 2, 5 di bawah penjelmaan atau transformation A, penjelmaan A. Baik, pelajar. Ini ialah penjelmaan. Tulis dulu. Ini penjelmaan. Penjelmaan kita ialah A. A ialah pantulan. Bila sebut pantulan, dia adalah purata. Bila purata, kita darab dengan 2. Ha, nota terus gitu senang. Maka ini ialah X sama dengan negatif 1. Maka negatif 2. Darab dengan 2. Image kita ialah 2, 5. Pantulan pada pasti apa? Pantulan pada pasti apa? X. Maka X yang memantul. Yang memantul 2 ni. 5 ni tak mantul. Tetap 5. Baik. Negatif 2 tolak 2. Negatif 4. Maka jawapan kita ialah negatif 4, 5. Sangat senang. Sangat mudah. Sangat keterlaluan mudahnya. Boleh faham tak? Baik. Kita buat lagi. Baik pelajar, kalau lagi cakap lagi pelajar. Saya rasa pelajar, untuk soalan bahagian A, confirm boleh dapat markah. Saya rasa setakat 3-4 markah, saya senang awak dapat. Kalau faham teknik ini. Okey? Baik. Saya buat lagi pelajar. P ialah pantulan pada Y sama dengan 5. Cari image 3, 1 di bawah penjelmaan P. Okey, dengar baik-baik. Ambil perhatian betul-betul. Baik, pelajar, garis ini saya anggap sebagai penjelmaan kita. Penjelmaan apa pelajar? P. P itu apa? Pantulan. Pantulan ialah purata. Purata maksudnya awak darab dengan 2. Baik. Sekejap pelajar eh. Okey. Okey. Jadi pelajar, kita ada darab 2. Kita ada 5. Y sama 5. Jadi maksudnya Y sama dengan 10 lah. Kita letak 10 kat sini. 10 di situ. Maka ini ialah 3, 1. Pantulan pada pak siapa pelajar? Paksi Y. Maka Y yang akan memantul. Maka kalau Y mantul, siapa yang tak berubah? X. Jadi X kita 3. Bagus. 10 tolak 1. 9. Maka jawapan kita ialah 3, 9. Pelajar, senang tak? Senang.
Langsung tak fikir. Confirm betul. Awak tak fikir lagi nak. Aduh, memang betul punya. Okey. Belajar. Ada siapa nak tanya? Tak ada eh? Boleh faham eh? Okey, terima kasih banyak. Okey, belajar. Kalau saya buat. T ialah translasi. T ialah translasi. Oh, hari ni ramai sikit masuk. Mudah-mudahan ada lagi. Tapi rugilah. Siapa masuk lambat dah tak sedap lah. Eh? Translasi 2, 3. T ialah pantulan. Y sama dengan 2. Cari image. 2 atau 3, 5. Di bawah penjelmaan. 1 saya buat P, T. 2 saya buat T, P. Okey, pelajar. Pelajar, soalan peksa sebenarnya macam gini je pelajar. Ha? Dulu tidak diberi ketagraf. Pening kepala. Saya rasa kali ini dia ada diberi ketagraf tapi saya rasa tak payah tengok pun senang. Baik, kita mula dengan sebelah kanan iaitu T. T ni apa pelajar? Jawab? Translasi. Maka saya kena tambahkan. Senang kan? Tambah berapa? 2, 3. Jadi image kita ialah 3, 5. So kalau saya tambahkan dapat berapa? 5, 8. 5, 8. Cantik. Kemudian kita ikuti dengan P. P ialah pantulan iaitu purata. Maka image kita ialah 5, 8. Pantulan kita Y sama dengan berapa? 2. Maka jadi berapa kat sini? 4. Bagus. Okey. Pantulan pada paksi Y maksudnya Y yang memantul. Siapa yang kekal? Paksi X. 5. Paksi X. 5. Bagus. 4 tolak 8. Negatif. 4. Senang je Pak dapat jawapan 5 negatif 4. Sangat senang. Senang kan? Senang, senang. Bagus, senang, saya senang. Suka. Ah, itu, saya nak ayat itu. Senang, senang. Lokman, saya target awak antara pelajar dapat tu saya cemerlang. Lokman, bawa sekali kawan-kawan ni. Saya tengok 5UM dengan 5AM. Tengok 5UM lebih ramai masuk. 5AM ni saya kesian pula. Padahal dekat 5UIM tu ramai pelajar yang sangat bagus. Tapi mungkin sebab data ke apa, saya tak tahulah pelajar. Lokman, saya dah cakap awak. Awak salah seorang pelajar yang saya anggap boleh dapat A dalam matematik. Tolong usaha betul-betul. Okey. TP. P ni apa? Tulis dulu. P ialah apa? Pantulan. Pantulan ialah purata. Betul? Maka Y2. Maka sini jadi berapa? 4. Sama je cerita dia. Kemudian saya letakkan ini 3, 5. Pantulan pada paksi Y. Siapa yang kekal? 3. 3 yang kekal. 4 tolak 5. Negatif 1. Maka jawapan kita ialah 3 negatif 1. Tapi belum habis. Sebab nak transaksi. Nak tambah. Tambah berapa? 2, 3. Maka sini tambah. 3 negatif 1. Apa jawapan kita? 5, 2. 2. Maka jawapan kita ialah 5, 2. Pelajar, sebenarnya pelajar sangat seronok kalau tak faham teknik. Lepas ni kita buat putaran lagi seronok. Tapi saya buat yang ini dulu. Saya tak kena jawab. Gunakan ketagraf. Kecuali bila soalan awak, soalan yang nak namakan. Tapi setakat ni pelajar, pembesaran ke, putaran ke, pantulan ke, semua main-main benda-benda macam ini je pelajar. Sangat simple. Okey, saya bagi contoh terakhir sebelum kita buat sedikit latihan. Kalau faham, kita akan pergi kepada putaran pula. Okey. T, P sama dengan pantulan pada garis Y sama dengan X. Cari image. Nah, ini yang susah ni. Cari image 2, 5 di bawah penjelmaan P. Nah, ini susah pelajar. Baik, ini ialah purata. Y sama dengan X. Image kita ialah 2, 5. Pelajar,
susah soalan ni pelajar. Tetapi sangat senang. Kalau tanpa saya melakar graf, tanpa saya melukis graf, saya akan dapat jawab yang paling simple. Pelajar, apa dia nak? Y sama dengan? Y sama dengan X. Jadi Y jadi X, X jadi Y. Itu saja. Y jadi X, X jadi Y. Jadi berapa sini? 5. 5 sini? 2. Selesai masalah kita. Jawapan kita ya. 5, 2. Selesai. Seronok belajar. Kalau tahu teknik belajar, tak payah nak lakar graf. Senang sangat kerja kita. Biasa dia dapat sampai Y sama dengan X saja. Sebenarnya ada cara. Kalau Y sama 2X semua ada cara. Tapi saya pegang pada sampai Y sama X saja. Tapi kalau rasa tidak, nanti belajar, nanti hujung-hujung saya terangkan. Kalau tengok kalau Y sama 2X ke mana? Saya terangkan nanti. Ada cara dia. Sama je kalau Y sama 2X, awak buat apa? Kalau Y sama 2X, jadi Y gantikan dengan 2X, X gantikan dengan Y per 2. Itu je cerita dia. Kalau Y, awak nak bantu apa dengan Y sama 2X, maka Y awak jadikan 2X. Maksudnya Y jadikan 2X. Mana Y? Y kita 2X. Jadi 4 kat bawah. X jadi apa? Y per 2 jadi 5 per 2. Tak apalah, itu tak payah. Biar pada-pada kita buat Y sama X dulu. Nanti awak pening. Kita buat sikit-sikit dulu pelajar. Baik pelajar. Setakat ni awak rasa susah sangat tak pelajar? Tak, boleh ikut. Senang eh? InsyaAllah eh? Okey. Baik. Sekarang saya nak buat ini dulu sampai awak faham. Okey pelajar. Diberi. Banyak sikit. P ialah pantulan. X sama dengan negatif 1. T ialah translasi. 2. 3. Q ialah pantulan. Y sama dengan 2. R sama dengan translasi. Negatif 2. 3. Dan S ialah pantulan Y sama dengan X. Ha, pelajar, saya buat ni baik. Cari image. Okey. 1, 3 di bawah penjelmaan. Awak buat semua pelajar. Saya nak jawapan je pelajar. Eh? Saya nak jawapan. Nanti jawapan awak masukkan dalam grup. Sebab kita dah ada grup eh, betul? Kita dah ada grup betul Cikgu Safarida? Saya nak jawapan awak lumba-lumba masukkan dalam grup. Siap aja masukkan dalam grup. Saya nak tengok. Baik, 1 saya letakkan PT, 2 saya letakkan TQ, 3 saya letakkan QR, 4 saya letakkan SP, 5 saya letakkan ST, 6 saya letakkan TR, 7 saya letakkan QS. Okey pelajar. Saya tengok macam mana awak jawab soalan ni pelajar. So cikgu, yes, kalau saya soalan macam ni kan, kita pun start dari mesti apa-apa mesti dekat sebelah kanan. Kanan. Dia apa saja mesti daripada sebelah kanan. Okey. Okey bagus. Saya suka macam ni eh. Saya tengok siapa Edmund, saya tahu antara pelajar yang hebat eh. Saya tengok siapa sama ada awak atau pelajar lain yang boleh habiskan semua sekali. Kita kasih mak jawapan nanti. Okey. Ingat eh. PT. PT. T ialah tambah. T ialah tambah 2, 3. P ialah pantulan. Purata. Purata. X sama dengan negatif 1. Saya mula dengan tambah dulu. Baik. Tambah 2, 3. Kita nak tambah dengan 2, 3. Baik, titik kita adalah 1, 3. Baik, bila saya tambahkan, kita akan dapat 3, 6. Kemudian, pantulan. Negatif 1. Jadi kita dapat negatif 2 sekarang. Negatif 2 sekarang. Maka titik kita ialah 3, 6. Okey, pantulan pada X. Maka X yang memantul. Maka Y akan kekal. Negatif 2 tolak 3, negatif 5. Maka jawapan pertama ialah negatif 5
6. Baik, saya tengok jawapan kawan-kawan. Betul. Betul eh. Cikgu Rani pun betul. Alhamdulillah. Cikgu Fika pun betul. Terima kasih. Alhamdulillah. Tak betul eh. Saya tengok rakan guru pun sama-sama buat. Eh. Sebab ini benda yang baru eh. Kita tak pernah jumpa. Baik. Kedua betul. Saya nak buat. TQ. Baik. Q ini apa? Pantulan. Masih purata. Y sama dengan 2. T ialah tambah 2, 3. Okey, kita mula dengan Q. Purata Y sama 2. Jadi kita ambil 4 kat sini. Cantik. Kemudian koordinat kita ialah 1, 3. Bagus. Baik, pantulan pada paksi Y. Jadi Y akan senoning pening kepala. Maka X ni tak ada apa-apa pun. 1 di situ. 4 tolak 3, 1. Maka jawapan pertama ialah 1, 1. Baik, 1, 1. Lepas tu tambah saja dengan 2, 3. Maka jawapan kita ialah 3, 4. Betul tak? Betul. Okey, tolong cikgu eh. Senang je kan? Okey, 3, 4. Terima kasih pelajar. Terima kasih rakan-rakan guru. Saya rasa ini semangat juga bila cikgu-cikgu pun sama buat eh. Okey. Kemudian kita buat yang ketiga. QR. R ialah transaksi negatif 2, 3. Maksudnya tambah negatif 2, negatif 3, tambah 2, 3. Q adalah pantulan. Y sama dengan 2. Jadi dia adalah purata. Kita mula dengan tambah. Tambah negatif 2, 3. Koordinat kita ialah 1, 3. So, bila saya tambahkan, saya akan dapat negatif 1, 6. Kemudian negatif 1, 6 ni saya buat apa? Kita pantulkan Y sama dengan 2. Jadi, 4 di situ. Pantulan pada paksi Y, maksudnya Y tidak, X tidak berubah. 4 tolak 6, negatif 2. Maka jawapan kita negatif 1, negatif 2. Betul tak pelajar? Betul. Baik, ada tak siapa yang tak faham? Afika bagus. Saya tengok jawapan ni dah bagus. Lokman cantik. Lokman bagus. Okey. Baik. Kita buat yang keempat. Keempat saya dah buat SP. P adalah pantulan X sama dengan 1. Purata. X sama dengan negatif 1. Kemudian S adalah pantulan Y sama dengan X. Okey, kita tengok sekian pelajar. Kita ambil sini pelajar. X sama dengan negatif 1. Maka jadi negatif 2 di situ. Maka koordinat kita ialah 1, 3. Pantulan pada paksi X. Maksud X yang akan mantul ini kekal. Betul? Negatif 2 tolak 1. Negatif 3. Kemudian negatif 3 dengan 3. Pantulan pada Y sama dengan X. Ubah saja. Apa jadi? 3 negatif 3. Yeah, cantik. Jadi jawapan kita 3 negatif 3. Baguslah, bagus. Baik. Nak teruskan lagi ke atau kita teruskan pada putaran pula? Sebab takut tak sempat eh. Boleh? Kita pergi pada putaran eh. Kena boleh. Nak jawapan putaran eh. Siapa yang nak jawapan, jawapan dah ada dalam grup. Cuma 5 UUM saya masukkan jawapan kawan awak sekejap eh. Sebab 5 UUM tak mencuba pun ni. Bukan tak cuba, mungkin malu nak menjawab. Saya postkan jawapan Lokman dalam grup UUM eh. Okey, saya dah masukkan dalam dua grup. Okey. Baik. Pelajar. Nak pergi pada putaran. Okey, ini yang penting. Putaran 90 darjah ikut arah jam. Jangan arah ikut jam. Awak bukan ikut jam tu.
awak ikut arah dia. Jadi ikut arah jam. Pusat 2 3. Okey. Nak cari image untuk 2 5. Kalau A 2 5 saja. Macam mana jawab tak sampai 2 5 ya. Sebab ini dah 2 3. Kita pakai 4 5. Okey. Saya tunjuk cara ini pelajar. Cara buku, cara biasa pelajar. Satu, palangkan pusat. Ini cara buat tu eh. Dua, kira X dan Y. Tiga, putar. Okey, begini pelajar. Cara dia begini pelajar. Saya buat begini pelajar eh. Ini kalau saya pakai kertas graf. Kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Baik, pelajar, memulakan pelajar, saya nak koordinat empat, lima. Baik, empat, lima, ini dia. Bolanya di sini. Ini A, ini yang saya nak cari image dia. Baik, langkah pertama pelajar. Palangkan pusat. Pusat dia ialah 2, 3. Okey pelajar. 2, 3 ni pelajar. 2, 1, 2, 3. Ya, wala nallah warudullah. Baik, ini pusat dia. Okey pelajar. Langkah pertama pelajar, saya buat pelajar. Ini cara saya. Eh. Palangkan pusat. Saya palangkan pusat. Okey pelajar. Pelajar, kita ambil 5-5 lah pelajar. Kita ambil 5-5 eh. Kita ambil 5-5 lah. Senang. Supaya awak nampak perubahan dia. 5-5 ni. 5-5. Okey pelajar. Sekarang pelajar, saya nak ikut arah jam. Maksudnya kalau ini pelajar, dia akan pergi sini. Kalau lawan jam, dia akan pergi sini. Okey. Apa langkah pertama? Saya kira. Saya palangkan pusat. Ini pusat. Awak kira apa? X dan Y. X berapa? 1, 2, 3. Jadi X sama dengan 3. Y, 1, 2. Jadi Y sama dengan 2. Kemudian saya buat apa pelajaran? Putar. Bila putar maksudnya kita songsangkan. X sama dengan 2. Y sama dengan 3. Okey, maksudnya bila kita putar dia akan berada di sebelah sini. Kira eh. X 2, 1, 2. Y 3. 1, 2, 3. Maka jawapan kita ialah 4, 0. Saya ulang sekali lagi. Saya ulang sekali lagi. Back. Pertama, saya palangkan pusat. Back, pusat 2, 3. Objek 5, 5. So, macam mana saya buat? Saya palangkan pusat, ini 5, 5. Baik. Bila pada pusat pelajar, kita ada 4-4. 1, 2, 3, 4. Kalau ikut jam, dia akan pergi bahagian bawah ini. Kalau lawan jam, dia akan pergi kat sini. So, dia kata ikut jam, dia akan pergi sini. Kira X dan Y. 1, 2, 3, 1, 2. Kebalikkan. 2, 3. Jadi, 1, 2, 1, 2, 3. Saya dapat yang itu. Sebenarnya cara ini senang. Tapi oleh sebab saya nak pakai satu cara je pelajar, tak nak lukis banyak-banyak, saya tunjukkan cara. Eh, saya tunjukkan cara. Okey pelajar. Saya nak putaran 90 darjah ikut arah jam pusat 2 3 saya nak 5 5. Okey pelajar. Tolong ambil perhatian kaedah saya. Baik, kita ada objek dan image. Objek kita ialah 5, 5. Pusat ialah 2, 3. Ini pusat. Objek ialah 5, 5. Okey, pelajar. Dengar ayat saya, pelajar. Saya nak awak faham betul-betul. Okey, rakan-rakan guru. Eh. Saya nak faham betul-betul. Sampai kita nak lukis apa-apa. Takut kita gerai banyak-banyak hilang. Kita buat ini, pelajar. Dia ialah futaran. Futaran. FT futaran. Okey. F ada 4T. 4T. Okey.
T yang pertama. 40. Futaran. 40. T pertama ialah tolak. Maksudnya, tolak dengan pusat. Sebab pelajar, nanti pembesaran saya akan pakai cara ini juga. Saya tak guna cara pakai kertagraf. Saya tolakkan, saya akan dapat berapa pelajar? 32. 32. Itu yang pertama. Baik, yang kedua, T yang kedua, tukar. Apa maksud tukar? 32 jadi berapa? 32 tukar jadi? Terbalikkan jadi? 23. 23, bagus. Baik, T yang ketiga. Lepas tolak, tukar. Dah tukar, tukar alamak. Tukar tanda. Okey. 2, 3 ni kekal. Tapi nak tukar tanda. Kat mana nak tukar pelajar? Dia kasi pelajar. Ikut jam lawan jam. Okey pelajar. Sekarang saya nak ikut jam. Saya nak ikut jam. Baik pelajar. Yang macam mana daripada sini? Ikut dengan lawan. Yang macam mana macam yang ada macam huruf Y? Ikut ke lawan? Yang ada macam-macam huruf Y sikit. Ikut ke lawan? Yang macam ada huruf Y sikit tu. Macam ada huruf Y. Macam huruf Y tu. Yang macam ni, macam huruf Y ni. Yang bentuk dia sama macam. Ada sikit-sikit bentuk macam tadi. Yang mana? Lawan. Ikiut. Ikiut. Jadi, maksudnya ikiut. Ikut. Maksudnya bila ikut arah jam, maksudnya Y akan berubah tanda. Maksudnya tukar tanda akan jadi apa ni? 2, 3 sini jadi apa? Negatif 3. Okay. Last kali. Pelajar, dia tolong pembesaran dengan putaran dia akan jadi sama. Baik. Tambah pusat. Tambah semula pusat. Begini. Apa maksud dia? Kita ada jawapan 2, negatif 3. Tambah dengan pusat. Pusat kita tadi apa tadi? 2, 3. Apa jawapan kita? 4. 0, betul? Betul? Betul. Maka betul tak jawapan kita dapat 4-0? Betul. Okey. Betul. Pelajar Ini saya nak pastikan kita tak nak tengok ni. Okey, saya terang dulu. Sekali lagi pelajar Sekali lagi pelajar. Kita mula Sekali lagi pelajar. Kita buat sesama Putaran 90 darjah. Okey. Ikut arah jam. Pusat 2, 1. Saya cari kita A ialah 5, 3. Okey pelajar. Futaran. Futaran. 40. Baik. Pelajar tolong Pembesaran dengan putaran, saya akan pakai cara yang sama. Jadi tak banyak kita buat. Lagi senang. Pembesaran lagi senang. Okey pelajar. Langkah pertama. Apa yang perlu saya buat? Tolak. Kita ambil pusat. Pusat mesti kat belakang. 2, 1, 5, 3. Okey, tolakkan. Dapat berapa? Pertama tolak 3, 2. Bagus, 3, 2. Lepas tu buat apa? T yang kedua? Tukar. Tukar, bagus. Apa dapat kalau tukar? 2? 3. 3, betul? 2, 3. Bagus, lambatnya. Lepas tu, tukar juga. Tapi tukar tanda. Okey. Jadi kita ada 2, 3. Ikut jam ke lawan jam? Ikut. Ikut. Ikut maksudnya ikut. Jadi Y akan berubah. Mana Y? 3. Jadi apa? -3. Maka jawapan kita akan jadi berapa? Pelajar? -3. Dia mesti kalau ada putaran, kalau ada pusat dia, last jawapan mesti campur. Ada pusat, okey, kunci dia. Nanti soal pembesaran apa? Ada pusat dia. Ada pusat,
mesti tolak dulu. Tolak image, tolak objek dengan pusat. Last kali, jawapan mesti campur dengan pusat. Confirm, saya dah uji semua soalan. Confirm. Ni saya dapat kaedah saya. Baik, 92, 3. Jadi, apakah jawapan kita? Last kali, 92, 93 tambah berapa? 21. 21, bagus. Apa jawapan kita? 4 negatif 2. 4 negatif 2. Maka jawapan kita ialah 4 negatif 2. Baik, saya nak serangkan pelajar supaya awak faham. Fahamkan konsep pelajar. Hari ini saya nak ajar sampai pembesaran. Pembesaran habis, tapi yang lebih kita akan belajar minggu depan. Saya tak mau lama sangat. Sebab saya tahu benda ni pun untuk rakan guru pun sebab kita tak pernah jumpa cara ni. Jadi agak lambat sikit lah. Tapi tak apa, perlahan-lahan. Yang paling penting, ayat saya senang. Futaran, 40. Pantolan, purata. Translation, tambah. Semua ayat-ayat yang simple. Nak mikirkan benda tu bukan senang. Nak fikir ayat tu biar kena. Bukan senang. Okey. Kita buat semula pada. Okey, kita buat sama. Baik, putaran 90 darjah ikut lawan ikut arah lawan jam. Pusat 2, 4. Okey, saya pakai objek 3, 5. Okey, kita buat sama-sama pelajar. Pertama pelajar, mesti bila ada pusat, mesti objek tolak pusat. Baik, apa pusatnya? 2, 4. Ramai yang concentrate. Jadi maksudnya bila saya cakap pun macam diam je. Sebab benda ni benda baru, tak pernah jumpa. Baik, 3, 5. Apa langkah pertama? Tolak. Tolak, kita akan dapat 1, 1. Betul? Lepas tolak buat apa? Tukar. Tukar, dia tetap 1, 1. Betul? Betul. Lepas tu tukar tanda. Okey. Ikut Y. Kalau lawan, lawan maksudnya kita biasa, kita lawan dengan orang X kita lah. X. Kita lawan dengan X kita. Bila lawan kita tak suka. Kalau ikut, ikutlah. Lawan X. Tak nak dengan X. Jadi tengok X. Jadi X kena ubah. Jadi X dapat apa? Negatif 1, 1. Faham tu? Boleh tak? Boleh. Boleh, bagus. Maka apa jawapan kita? Negatif 1, 1 tambah berapa? 2, 4. 2, 4. Bagus. Jadi saya akan dapat 1, 5. Maka image kita ialah 1, 5. Ini pelajar, kalau kita kadang-kadang kita banyak kadang-kadang asyik salah-salah nak minta pun segan. So cara ini sangat simple. Boleh pelajar? Ke nak lagi ataupun saya bagi buat awak buat latihan sikit? Ke awak nak bagi contoh lagi lain? Ke nak buat latihan? Boleh. Apa yang boleh? Boleh. Dua boleh. Mana-mana boleh. Okey. Tak, yang paling penting pelajar, tengok ayat saya senang je pelajar. Bila saya sebut translasi, saya buat apa? Tambah. Tambah, cantik. Kalau putaran, pantulan? Purata. Kita pakai purata. Betul. Kalau putaran, putaran maksudnya putaran 40. Kita ada 4 T. Apa dia? T pertama sekali ialah tolak. Kedua ialah tukar. Ketiga ialah tukar tanda. Keempat, tambahkan balik semula. Apa pusat. Apa yang dapat dengan pusat. Okey, cantik. Okey. Pelajar, saya nak cuba pelajar. Baik, P ialah P sama dengan putaran 90 darjah ikut arah lawan jam arah lawan jam pusat 2, 1. Q putaran 90 darjah ikut
arah jam, pusat, tiga, negatif satu. Sengaja saya buat ini pelajar. Okey. Cari image dua, lima, empat di bawah satu penjelmaan. Saya tengok pelajar. Satu P, dua Q, tiga PQ. Okey, cuba buat ni pelajar. Saya bagi masa.